saya Adil. Adil rancang nak beli saham. Adil pilih saham yang terbaik saja. Adil pilih saham yang berterusan. Adil labur saham Adil di IRM. Bijakkan Adil. Korang jadilah seperti Adil. Ha, jangan ketinggalan. Belilah saham di Summit Relay Malaysia secepat mungkin. Korang boleh beli bermula minggu depan. Bijak, bijak, bijak. Macam Adil.